mencerita tentang hal tersebut AGC mengatakan ha bahawa peguam negara akan merayu 40% Sabah eh is bukan kata Anwar Ibrahim kata itu tak merayu ke 40% tu bukan ke apa benda tu tak dirayu ke macam mana ni apa ni kata tak merayu baik kita dengar eh AGC akan rayu sebahagian keputusan mahkamah hak 40% Sabah sebahagian saja Jabatan Perhubungan Negara telah memfailkan rayuan terhadap sebahagian keputusan mahkamah tinggi bertarikh 17 Oktober yang mengarahkan Kerajaan Persekutuan mengadakan semakan semula bersama Kerajaan Sabah berhubung geran khas 40% seperti termaktub dalam perkara 112D Perlembagaan Persekutuan. Dokumen dilihat oleh Malaysia Kini menunjukkan notis rayuan difailkan pada 13 November. Um, semalam, AGC turut merayu terhadap dapatan mahkamah berhubung ketiadaan bukti yang menunjukkan wujudnya semakan berterusan antara kerajaan persekutuan dan kerajaan negeri. Ah uh, okay. So dia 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 orang nak nak menafikan kerajaan persekutuan menafikan tidak ada semakan kerana semakan ada dibuat pada tahun 2022. Okey. Semakan pernah dibuat tahun 2022, 2023 oleh kerajaan Madani. Sebelum itu memang tak ada. Tafsiran penggunaan perkara 112D selain merayu terhadap perintah mahkamah untuk mengadakan satu lagi semakan dengan Sabah AGC turut merayu terhadap tafsiran dan penggunaan perkara 112D menjadi asas. Perkara 112 memperuntukkan semakan secara berkala ke atas geran khas yang dibayar oleh Kerajaan Persekutuan kepada sawah Sabah dan Sarawak. AGC merayu terhadap dapatan serta pengisytiharan mahkamah bahawa penggunaan kuasa oleh Kerajaan Persekutuan dan Kerajaan Negeri Sabah merupakan salah guna kuasa dan pelanggaran kewajipan perlembagaan serta terhadap keputusan mahkamah yang berdapati tiada wujudnya semakan berterusan antara kedua belah pihak so Anwar Ibrahim mengarahkan supaya tidak ada wujudnya semakan itu disemak semula ke tidak ada wujud semakan yang tu dia nak persoalkan dia tak persoalkan 40% eh mereka juga merayu terhadap keputusan mahkamah yang mendapati perintah siap makan gerakan hak er, sorry geran khas yang diwartakan pada April 22, November 23 dan Ogos 25 sebagai tidak sah. So, rundingan itu ada dibuat interim geran atau dia diberi tetapi mahkamah mengatakan tidak sah. Tidak munasabah, tidak mengikut prosedur atau tidak seimbang. Kenapa tuan-tuan? Dia macam ni, walaupun 40% kita katakan tetapi 40% itu hasil rundingan. Jumlah itu berapa? Kita kata 40%. Tetapi daripada apa? Ha, yang itu nanti akan dibincangkan kerana kerajaan Malaysia ni kata, tak kita bincang. Once kerajaan, sebab di dalam perkara 112D, C, D juga, mengatakan bahawa di atas persetujuan persekutuan dan juga negeri. So, kalau negeri setuju, persekutuan setuju, dan diterima. Okey. Pemohon juga merayu terhadap perintah supaya pemohon membayar hak yang dituntut sebagai ganti rugi di bawah perlembagaan 53. Okey, okey. So perkara ini adalah antara yang di di apa orang kata dirayu oleh mahkamah oleh peguam negara kerana itu melibatkan seolah-olah kerajaan Madani tidak buat apa-apa. Okey, sebab kita tidak menafikan apa yang berlaku sebelum 2022, tetapi sebelas lepas 2022 memang ada rundingan, memang ada pemberian sebab itu dipanggil pemberian interim. Sebelum 2022, kerajaan Sabah hanya mendapat lebih kurang dalam belasan juta aja. Belasan ke puluhan juta, ke 20 tak lebih 20 juta setiap tahun daripada 1974, 1969 sampai 2022. Sama juga dengan Sarawak tuan-tuan. Sama juga dengan Sarawak. In fact 2018 adalah pertambahan sikit kepada kalau tak silap saya Sarawak daripada 16 juta naik 20 juta kemudian naik 60 juta macam tu. Pada 2018 untuk Sabah naiklah sikit saya tak ingat berapa jumlah ini. kan so itulah antara perkara yang nak disemak kerana kalau benar kalau diterima perkara tersebut seolah-olah termaktub di dalam mahkamah kerajaan madani ini tidak melakukan apa-apa sedangkan on the contrary kerajaan inilah yang mula-mula memberikan uh, semakan tersebut setelah tidak pernah dilakukan losius sejak 1974 sebenarnya sejak 19 74 Okay Kan I don't know But point is macam ni Saya saya baca Adakah ini uh, Okay tak ada So Kenapa nak kena naikkan cukai taksiran Kenapa nak salahkan rakyat Sabah Pertama dia tak boleh jawab soalan pembangkang Okay Pembangkang tak ramai kat Sabah lah Kat Kedah lah Itu salah rakyat Kedah sendirilah lah kan Tak lantik pembangkang itu kan Ah, ha, Okay Yang kedua kita kena faham bahawa Bajet yang diumumkan untuk 2026 bagi negeri Kedah adalah bajet defisit. Okey, itu tak boleh lah. Tetapi bajet defisit itu dengan keadaan di mana ada pertambahan cukai dan kalau tidak ada pertambahan cukai, bermakna bajet itu akan lebih menjurang. Sejak sekian lama memang cukai Kedah tidak pernah dinaikkan. Tetapi Kedah juga menghadapi masalah apabila tidak ada cukai baru yang boleh ditambah atau pendapatan baru yang ditambah daripada daripada hasil negeri. So bila pendapatan baru tidak boleh ditambah daripada hasil negeri Itu menjadi isu kepada pentadbiran sanusi itu sendiri Yang dilihat tidak cekap dalam mentadbir kerajaan negeri Kan? Bila saya kata tempo hari Daripada dia duduk gaduh dengan Pulau Pinang tak boleh apa nak ambil Pulau Pinang sebab kerajaan negeri dia tak mampu nak hasilkan pendapatan baru. Kalau saya jadi sanusi, saya akan kata untuk menghasilkan pendapatan baru, kita akan membuat satu loji di Kedah. Air daripada kedah kita akan rawat dan kita akan jual pada Pulau Pinang. Bukankah itu menghasilkan satu pendapatan baru kepada negeri kedah? Sebaliknya, apa dia buat? Dia nak pergi bunuh pula angsa emas yang ada dekat jiran dia. Saya dah kata tempoh hari. Menurut kajian, dan benda ni kalau dia nak buat ke mahkamah, silakan. Tak ada masalah. Menurut kajian daripada pakar sejarah, tidak ada pampasan atau tidak ada, sorry, tidak ada pajakan daripada negeri kedah kepada British. Bila tidak ada pajakan, tidak ada istilah 100 tahun. Tidak ada. Tidak ada istilah pajakan, tidak ada istilah 100 tahun. Pinak Pulau Pinang telah diserahkan oleh kerajaan negeri Kedah kepada British. Dan British yang telah mengambil Pulau Pinang dan menjadikannya satu wilayah yang lain. Dia umpama kalau kita nak kata apa eh. Uh, Penyerahan tersebut umpama kalau saya boleh katakan uh, umpama wilayah persekutuan. Bila Selangor serahkan wilayah persekutuan kepada federal, maka bahagian itu tidak dikira sebagai kerajaan negeri Selangor lagi. Saya ambil contoh tuan-tuan. Kalau tak silap saya ni, correct me if I'm wrong on this. Tuan-tuan tahu -tuan -tuan -tuan, Port Dickson. Sebenarnya sebahagian Port Dickson, kalau tak silap saya, Lukut. Itu bukan Negeri Sembilan sebenarnya. Negeri Sembilan beranang. Kawasan beranang itu adalah kawasan Negeri Sembilan. Sebab itu kenapa orang beranang cakap Nogori. Orang lukut dia tak cakap nogori Dia cakap dia selangor <laughs> Sebab bahagian lukut itu Kalau tak silap saya Sorry ya bahagian, bahagian pantai itu sebenarnya milik selangor Tetapi ditukar kepada beranang Beranang diambil oleh selangor Bahagian itu diberikan kepada negeri sembilan So umpama sedemikian lah bukan salah Itulah Umpamanya bila dah diserahkan Maka bukan lagi menjadi hak milik dia Hak milik negeri tersebut So sama juga dengan Pulau Pinang So that is why it's interesting to see tuan-tuan eh? Menarik untuk kita lihat bahawa kalau nak bawa kepada kepada Pulau Pinang ke, ke mahkamah silakan. Tapi menarik untuk kita lihat bagaimana kerajaan PAS gagal untuk mentadbir negeri Kedah. Dia gagal untuk mendapat pendapatan baru. Dia gagal untuk nak mendapatkan hasil baru. Sebaliknya digunakan kaedah lain. Tonton ada 10 projek diumumkan oleh Sanusi. Sekurang-kurangnya tonton ingat langkah suka. Tonton ingat tak apa nama projek banyak lagi lah projek airport dan sebagainya Yang diumumkan oleh Sanusi Semua tak jadi 10 projek diumumkan Semua tak jadi Kenapa tuan-tuan? Saya dah kata tempoh hari Dia gagal sebagai seorang menteri besar Di Terengganu kalau kita tengok Kenaikan hasil itu adalah kerana projection mereka Projection mereka mereka akan dapat Lebihan daripada uh, minyak Royalty minyak Bukan royalty, esan Tapi sebaliknya Pembangunan development expenditure sum apa uh, perbelanjaan pembangunan dia tak tingkatkan. Dia orang tingkatkan perbelanjaan apa tuan-tuan? Per apa perbelanjaan apa tuan? Tega. Perbelanjaan pengurusan. Beli kereta kalau tak silap saya 6 juta. 6 juta untuk beli kereta. Dua hari lepas eh. Tindakan lulus pinjaman 6.4 juta beli kereta Adun Exco mengecewakan kata Amno Terengganu. Amno Terengganu menggesa kerajaan menyemak semula cadangan pinjaman berjumlah 6.4 juta untuk membiayai pembelian kereta baru untuk semua ahli Dewan Undangan Negeri dan exco kerajaan negeri. Man, ini Terengganu tu Ni ini ke orang yang kata layak untuk mentadbir? Saya tak tahulah. Kita dah boleh lihat. Tonton, tanyalah selera masing-masing. Okey.